Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Finas nak makan nasi. Nasi putih je ke? Okey, actually baru nak makan lunch ni. Dah pukul 6.30 dah. Okey, hari ni nak makan nasi, lauk, kari ayam. Simple je, kari ayam. Lepas tu kita ada timun sejuk. Nasi putih dengan kari ayam. Bon appetit. Bismillahirrahmanirrahim. My favorite part, kepak. Suka gila kepak. Tuangkan. Okay. Ni kari mamak tau. Tengok tekstur dia pekat sikit lah. Pina masak pagi tadi. Tak tahu rasa apa. Kita try tengok. Sayur apa pun tak buat. Buat timun je. So dalam kari ni ada letak pedal. Favorite ni. Dia kalau mamak makan macam ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Bismillah. Ayam gulai lebih lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa makan 2-3 menu. Yang ni kita try satu menu je. Ustaz nak ajak hampa satu taktik untuk menyedapkan. Mesti hampa tertanya kau mami tadi untuk apa? Fina memang suka gila kalau makan kari. Mesti kena ada ni, especially kalau kari kosong lah. Macam kalau kita tak ada goreng ayam ke, kita tak ada makanan goreng-goreng, untuk menyedapkan kita boleh tambah ni. Semua lagi. Ni aku tuang siapkan nasi. Apa tengok sekali dia macam ni. Best. Pelik kan? Tapi sedap. Hampa kena cuba. Seriously. Try lah. Untuk bila hari-hari kita tak ada lauk, untuk orang-orang yang duduk hostel, boleh try. Sunnah. Sorry. Fina mesti belajar lagi macam mana nak buat video ni. Mesti godek-godek. Tak tahu macam mana tengah record. Kalau macam WhatsApp masuk ke apa, nak mute kan tu, mesti duk belajar lagi. So dari segi kualiti video kita akan improve lah. Duk tengah still learning lagi, maklum lah orang dulu-dulu.
Habis. Habis. Selain pada kopok mami, kadang-kadang Fina campur dengan kopok twisties pun sedap. Yang ni macam menu kalau hari kita masak kari ayam ataupun kari ikan kita tak ada menu sampingan. Maknanya satu menu macam ni. Kalau time ada banyak menu, kadang-kadang kita ada 2-3 menu kan. So tak apalah. Normally Fina akan makan dengan kopok twisties atau kopok mami bila hari satu menu. Macam hari ni lah. Hari ni Fina tadi nak keluar dan masak kari ayam je. Fina tengah survey nak beli mic so that bila kita kunyah dengar tengah survey still tak jumpa lagi yang bersesuaian dengan bajet Fina lah. So kalau hampa ada suggestion, please suggest yang mana mic yang okey dengan bajet yang bersesuaian lah. Nanti Fina boleh tengok kan. So ni video InsyaAllah. Last. The best part ni.
Makan. Habis. So, please subscribe my channel. I am beginner lah untuk mukbang ni. Wish me luck. And insyaAllah akan datang lagi mungkin menu-menu yang akan dipelbagaikan lagi. I love to eat. That's why me myself like this. Okay. Tunggu video seterusnya. And insyaAllah equality akan improve lagi, okay? Don't worry. Give me some time to learn, okay? Thank you so much. Sedap. Kari ayam and nasi. And keropok mami. Assalamualaikum. Bye.